sangat nak mengah ngigo. Ketutani dress ni bangga na, arap chapali dress ni bangga na, sendil ni dress ni bangga na. Yang senik nak kita mana? Uhu. Ya. Hi guys, yang senik nak kita mana? Yang ha chapal ni dress tu ha. นึกนะตอนนั้นซ้องนะซ้องชับพังทันมาโฮกันแล้วนี่อุ้งจ้าไม่นานบ่อยากจะดรสแทนมันเงี้ยอะไรอย่างเดียวมาม้วนคุณใจเดี๋ยวฮัลโหลนะซ้องนั้นมีสวัสดีนะดีไซน์ก็อยากดีไซน์ก็เอาปกติไปงั้นชื่อร้านนั่งนี่ก็นะซ้องบางนั่งนี่กูเดี๋ยวเอาคอนเทนต์กันอะไรแต่มันเงี้ยอย่า ช่วยยังอ่ะ ฮะ อย่า ชับเปอร์ Gemekan kalau nyung je, kalau nyung je gemekan. Nasun nami nibo. Kimi nak kunci sekarang nanti. Ya. Mampun kalau nak kita nang jah. Gemekan kam juli gen dike. Karena kita mungkin. Ya. Tuh guys, angkat riba nasun nami short nami ya. Ya, sini yang ayah ini short pagi nasun ya. Ya. Tahu angai nak senarai ini sebagian. Angai yang kisah cincu nama dia. Oh, bang ini capal nang kuing ah. Di mana sahaja sani sani pernah ada capal tuang. Oda anak nanti boleh angam. Kap jengah ria china nang kuing ah. Cho capal nang kau hari hari ni terus hari ni ya. Ya kisah cincu dia kuang jengah capal ni sana ha. Betam nang kau dah bacin bacin ha nak jah. Di mana dia? Yara bibal, yara lemon, ya. Kami ni datang na ya dis ya dress, ya. Ya tu capal gatal, ya.